Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Di mana kita sekarang? Di Empire Makanan Maha 2022. Kami sajikan anda dengan 679 menu masakan daripada pelbagai negeri, bermula dari Sabah dan Sarawak. Tak lupa juga Semenanjung Malaysia. Empire Makanan, kami menyediakan pelbagai makanan dalam tiga kategori, iaitu makanan warisan, makanan viral dan juga food truck. Jadi, kesemuanya sekali saya jemput di Empire Makanan. #Maha 2022 dan #EmpireMakanan.